Alhamdulillah, saya syukur untuk kita kembali pertemuan kita hari ini diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk bersama dalam Islam itu indah, sama-sama kita hayati tentang pengertian hidup, di mana sudah tentunya sebaliknya kalau kita dapat melihat sendiri keindahan Islam, masya-Allah banyak yang dapat kita lakukan untuk mendapat manfaat bersama. Selain juga seperti biasa kita akan bersama tetamu yang dinantikan, iaitu yang bagi Profesor Dr. Muhaya. Assalamualaikum Prof. Sihat kita? Alhamdulillah. Dan pertemuan kita pagi ni, mana hari ni nak cerita tentang topiknya agak unik sikit, ya. Di mana hari ni kalau selalu kita sembang-sembang tentang kalau kita imbas sikit pada minggu lepas kita cerita tentang cermin mata kehidupan. Hari ni juga tentang perkara yang saya kira agak saintifik kita bicarakan, tentang termostat, ya. Termostat kehidupan. Nak tahu tu naik suhunya bagaimanakah keadaan panas sejuknya perjalanan hidup kita, mungkin dapat kita hayati bersama-sama dengan Profesor Dr. Muhaya. Silakan Doktor. Saya terfikir topik ni sebenarnya minggu lepas, ya, lepas habis topik cermin mata, tiba-tiba termostat. Pasal kita tahu apa termostat, definisinya satu alat yang kita letakkan dalam di mana-mana yang menentukan set point. So katakanlah termostat kita, aircon kita 22, bila naik sikit dia akan turunkan aircon untuk jadi 22, kalau bawah dan sebagainya. So maintain aja. So bila kita cakap termostat kehidupan, kebanyakan kita ni selalunya kita determine termostat kita sendiri. Termostat tu nak tengok dari segi kehidupan 5 aspek, ya. Dari segi fizikal kita, dari segi mental kita, dari segi kerohanian kita, dari segi hubungan dengan manusia, dan dari segi keuangan kita. Dan kita nak tanya sama ada kita hidup ni hari-hari dengan tujuan dan makna ataupun hidup sehidup-hidupnya. Dalam Inggeris kata, do we really live atau exist saja? Ya? Itu yang kita mesti renung. Sebagai orang Islam, Nabi pun suruh kita bertambah baik setiap hari. Ya, celakalah orang yang kalau semalam lebih baik pada hari ini. Dan Jepun Kaizen. Dari segi medical, continuous medical education. Organisasi lain, continuous professional development. So mana kita akan bertambah baik. Tetapi kalau kita ni maintain termostat daripada mungkin 5 tahun dulu, macam itu je perangai kita. Dari segi kita punya fizikal, macam itulah tak sihatnya, makan banyaknya, makan karbohidratnya. Macam tadi saya daripada HUKM lalu nampak orang tengah lain nak beli makanan. Perhatikan makanan orang Melayu ni, perhatikan apa makanan kita. Karbohidrat, lemak, minyak. Berapa banyak protein kita ada, berapa banyak vitamin kita ada. Kalau kita makan laksa, tengok berapa orang yang makan tahu ulam banyak. Ulam tu banyak antioksidan yang memberi vitamin dan sebagainya. So kalau kita dah set our ways, termostat kita, okay, macam mana saya makan breakfast saya, nasi lemak, roti canai, teh tarik. Tengah hari nasi, malam nasi, petang goreng pisang. Maka kita punya sedang mencari langkah-langkah ke arah ketidaksihat. So bila kita makan tak sihat, seolah kita tengah line up beli makanan tak sihat, macam line up nak cari nombor berapa, nak pergi hospital mana, katil mana nak duduk. Saya dah sebut sebelum ni. So kita kena ubah termostat kita. Dari segi mental kita, buku apa kita baca. Kalau kita ni jenis baca surat khabar je, tidak ada baca benda untuk menaikkan ilmu kita. Kalau kita dah jadi isteri, baca buku menjadi isteri yang baik. Nak jadi ibu, jadi ibu. Tak ada langsung. Macam itu juga. Tak kira apa tahap hidup kita, apa tahap keperluan, apa tahap kematangan, sama cara kita buat, tidak ada penambahbaikan, ya. Yang ketiga, dari segi kerohanian kita. Kalau kita dulu tak semayang lat-lat, semayang tinggal-tinggal. Baru ni pagi tadi saya dengar tanyalah Ustaz TV9, Ustaz saya ingat nama, tapi dia kata statistik oleh seorang pakar motivasi, tak sebut nama dia. Statistik di Malaysia menunjukkan cuma 20% manusia kadang-kadang sembahyang, dan 5% saja yang jaga sembahyang 5 waktu, dan 1% saja yang sembahyang setiap waktu di masjid. Dan bayangkan virus yang lebih tu mana? Ya, 20 campur 5 campur dalam 5 tu kata dalam 20 tu yang sembahyang, kan, kadang-kadang. Yang 5 yang jaga 5 waktu. Yang antara yang jaga 5 waktu tu 1. So 25% yang kira sembahyang, ada hubungan dengan Allah sekurang-kurangnya sehari sekali. Yang 75% orang Islam tak sembahyang. Macam mana kita nak rasakan keindahan Islam kalau kita tiang agama kita tak buat? Dan dia kata pula, Ustaz tu kata, ada orang zaman puasa, bulan puasa dia puasa tapi tak sembahyang. Banyak orang macam tu, sibuk puasa kan, raya semua tu. Tetapi ada tak orang yang tak tinggal sembahyang, yang tinggal puasa?
Tak ada kan? Bererti sembahyang solat itulah yang utama. So saya nak menyeru kepada diri saya, keluarga saya, kawan-kawan dan semua pendengar. Kalau ada masalah dalam hidup kita, cek solat kita. Dan macam Ustaz tu kata tadi, kadang kita semayang baca makna Fatihah pun kita tak tahu, sedangkan kita tahu Fatihah kita berdialog dengan Allah. Setiap ayat kita sebut Allah jawab apa yang kita cakap tu. Dan berapa orang kita tahu makna kunut kita, makna solat, makna baca dalam sujud. Tak ada pernah babaikan. Tamu setiap macam tu je dah, daripada umur 10 tahun belajar kat sekolah rendah sampai sekarang macam tu solat kita. Dan dia buat study pula, saya ingat berapa peratus entah yang semayang je Fatihah dia baca betul yang. So Fatihah kalau salah baca tak sah juga Fairuz. Jadi saya dengar tu risau. Dan saya nak beritahu sini, banyak orang tulis di Facebook saya, tanya saya macam-macam soalan. Prof tolong jawab, Prof panjang pula soalan. Saya minta maaf kepada semua ya. Pasal bukan tugas saya untuk menjawab di Facebook dan typing, saya tak pandai. Jadi bila orang tanya di Facebook, saya kata tolong dengar IKIM. Tu saja boleh jawab Fairuz. Pasal kita mesti ingat, kalau kita tengok punca hubungan kita dengan manusia tak baik, tengok hubungan kita dengan Allah. Kita tengok keuangan kita tak baik, masalah hutang banyak dan sebagainya, tengok pula rezeki kita macam mana. Rezeki yang kita dapat tu macam mana. Kalau kita bekerja, tapi dalam bekerja tu tinggal semayang. Kita berniaga waktu orang semayang Jumaat, orang pergi semayang Jumaat, kita jual batu ke apa, kita tak semayang. Macam mana? Kita mencari rezeki dengan meninggalkan engkau pada Allah. Macam nak berkat rezeki tu? Duit ni sebenarnya satu tenaga. Duit ni tenaga Fairuz. Dia ialah tenaga, berarti duit itu tidak akan putus. Tenaga tidak akan hilang. So kita convert tenaga duit kepada tenaga pahala. Tenaga duit kepada tenaga keselesaan. Tenaga duit kepada tenaga kesihatan. Contohnya kita ada duit, kita panggil trainer, kita pilih vitamin yang sihat, kita pakai benda yang sihat, water filter yang sihat, rumah yang sihat. Mana daripada duit tu, bukan kita nak tengok duit banyak tu duk berkumpul dalam bantab, tengok duit tu buat apa. Duit tu harus digunakan untuk berbelanjaan, menambahkan ekonomi orang lain, dan kita beri keselesaan. Ya, tu dari segi kerohanian nak sebut. Yang keempat, hubungan kita. Kita kata, saya tak suka keluarga tu, saya tak nak campur dia, nak bergaduh. Nak bergaduh daripada sekarang sampai kita nak mati 20 tahun, nak bergaduh lagi. Tak nak bertegur lagi. Dendam lagi. Orang tu ambil harta saya tak nak tegur, saya tak halal dunia akhirat sampai 7 keturunan saya tak ampunkan. Adakah kita nak macam tu? Adakah kita yakin kita akan hidup pada besok hari? Jadi kita perhatikan. Yang kelima, dari keuangan kita. Kalau kita kita punya termostat, kita kata okey, saya macam ni cukup dah, itu bagus, sifat qanaah. Tetapi sebenarnya jangan kita kata ada duit banyak tu tak bagus. Sebenarnya lagi duit banyak lagi bagus. Sebab itu Allah jadikan ada sistem zakat. Dan kita jangan hina pula orang miskin. Jangan kata sibuk, saya penat cakap kena sedekah kat awak pula. Tak boleh. Kalau Allah tak jadikan orang miskin, tak ada orang terima zakat. Jadi bila Allah jadikan sistem kehidupan, ada orang miskin, ada orang kaya, dan orang yang Tuhan paling tak suka orang kaya yang sombong, dan orang paling suka orang kaya yang murah hati dan rendah diri. Maka sebab tu sistem tu mesti ada. Jadi kalau yang saya nak sebut hari ni, termostat tu, kita kena menentukan termostat kita yang mana. Bagus kalau kita status quo kan termostat kehidupan kita dalam 5 aspek kalau kita sudah mantap. Tetapi walaupun kita mantap, kita nak cemerlang lagi. Ini yang saya nak renungkan pada semua orang pada hari ini. Sebab tu saya lebih suka kalau bercakap di IKIM ni, kita tengok pada semua aspek kehidupan. Dan nak sebut lagi statistik kan Fairuz? Jadi saya nak terang kepada orang semua, kalau kita ada masalah apa-apa, masalah dunia, renung masalah akhirat kita. Bila masalah dunia kita tak selesai, perhatikan kita punya urusan akhirat kita selesai tak? Kalau wanita, urusan aurat kita. Tak guna kita masuk NGO sana, NGO sini, tolong orang sana, tolong orang sini, kemanusiaan sana, kemanusiaan sini, tapi tidak menolong diri kita. Macam mana kita tak menolong diri kita? Yang khusus, yang rukun Islam kita tak buat betul-betul. Dalam surah An-Nur, tutup aurat, melabuhkan tudung sampai ke dada dan sebagainya, itu penting. Tapi tengok orang sekarang pakai trend pakai tudung, pakai tudung tapi nampak semua tu. Saya minta maaf kalau ada orang sensitif, tapi saya nak sebut. Pasal saya doktor lama Fairuz, kadang saya tengok baru ni saya buat operation pada seorang tu, seorang guru. Operation tu susah sangat, tetapi in the end baik hasilnya. Dan baru ni ada orang tu dia sakit mata, tiba-tiba buta, tak nampak. Sekali blood test darah, rupanya ada masalah. Dosa dia masa muda dulu penyakit sifilis. Jadi
saya nak seru pada semua orang, pada remaja sekarang. Kalau anda semua buat suka hati, seks rambang, seks bebas, ataupun pergi ke Thailand, berjumpa wanita, sebagainya, ingatlah satu hari nanti bila kita sakit, dah tak nampak, dah sakit macam-macam, dah kena sakit kat otak ke apa, masa tu dah tak guna, dah lah menyesal. Dan bagi kita yang rasa hidup kita payah, sempit, duit tak ada, kita tengok dunia kita miskin. Adakah di akhirat kita nak miskin juga? Kadang tak apa kita miskin di dunia, Fairuz, tapi kalau ke akhirat kita kaya. Biarlah kita ni kalau hidup di dunia ni orang tak kenal, tapi malaikat makhluk di langit kenal kita. Dan kita tak nak malaikat makhluk di dunia semua kenal kita, tapi seorang pun makhluk di langit tak kenal kita. Yang bagusnya kalau kita dua-dua. Bila kita hidup, semua makhluk di dunia kenal kita, dan semua makhluk di langit pun kenal kita. Dan jadilah kita ni sebagai manusia yang wajib, di mana bila kita ada, orang suka. Bila kita tak ada, orang susah. Jangan jadi manusia haram. Bila tak ada, orang suka. Bila ada, orang susah. Terima kasih Prof atas intro untuk apa yang kita bakal bicarakan, lanjutkan tentang termostat kehidupan. Dan kita beri peluang ini untuk anda berinteraksi bersama dengan Profesor Dr. Muhaya, di mana dalam keadaan anda tempoh yang agak singkat ni, kita buka peluang dan ruang untuk mereka ini. Mereka ringkaskan soalan, jangan beri pendapat, soalan saja cepat. Hubungi kita ke 0362051500 atau melalui talian kita SMS pesan ringkas di 39111, dan saya beri peluang untuk seawal-awalnya untuk kita berinteraksi bersama dengan pendengar kita melalui talian untuk waktu ni, insya-Allah. Assalamualaikum. Hello. Siapa di talian? Hello, saya Arzunaini daripada Kedah. Sila aja. Saya nak tanya doktor bukan mengenai tajuk ni lah. Saya nak tanya masalah mata saya ni. Sila. Assalamualaikum doktor. Assalam. Dalam seminggu ni saya rasa sebab mata sebelah kanan saya macam ada benda bergerak. Macam ada benda lindung-lindung, tak lepas memandang. Bila saudari gerak, dia gerak. Dia